Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang adalah adat menjemput kematian isteri ataupun bini di telapak suku Seri Lemak. Yang kita nak jemput ni ialah Intan Payung dan Bin Dahan. Dan majlis dah nak bermula dah. Tuan-tuan dan perempuan, kedua-dua bapa dah pun bersedia. Ibu Soko pun ada, orang Semondo ada, Tempek Mondo pun ada, orang Sadat, orang Serasam, semuanya ada, orang Syarak pun ada. Dan ini adalah upacara yang bersejarah dalam adat pepatih itu yang sebenar, tuan-tuan dan perempuan. Yang kita nak jemput ni ialah adat dan pesako. Macam mana dia mula-mula datang berkahwin dahulu, dan macam itulah apabila dah kematian isteri maka kita jemput, ya, tuan-tuan dan perempuan. Ramai, ya. Nah, ni tuan-tuan dan perempuan boleh lihat inilah situasi dan keadaan dalam rumah dan yang di luar. Dan saya tengok majlis dah nak bermula dah, tuan-tuan dan perempuan, ya. Jadi itulah, kita tunggu tuan-tuan dan perempuan, ya, bagaimana tuan-tuan dan perempuan adat ini dijalankan, dan sama-sama kita faham itulah cantiknya dalam adat pepatih ni, iaitu biar mati anak jangan mati adab, biar mati anak jangan mati adat, tuan-tuan dan puan-puan, ya. Jadi inilah, sama-sama kita tengok tuan-tuan dan puan. Semua ada tuan-tuan dan puan, semua ada, semua-semua ada dah tuan-tuan dan puan. Yang penting adat kita ini berjalan dengan baik, tuan-tuan dan puan. Jadi masing-masing dah nang duduk-duduk,